Kawan mana? Ah, kau ni yang magop kau tro. Hah? Up dia nak kau ni mana? Balik tadi kau tro. Kuda. Kena. Up dia pon. Kasakan ulit tenan. Kenapa dah? Mana nak kau pun nak kau nana balik tarik si burun ini no aku ni op kutro Thank you.
this one, sir. This one? Hey, this one. Check. This one? Where? Tes onsir sudah lu bay. Halo, where are you in car? Coming in bike. Now kalam this unit on or off? I call it, huh? No, call Dunil. Okay. Reconnect. Wait, I hear conference call. Conference call.